Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Dr. Masita Binti Tai dari Institut Pendidikan Guru Kampus Ilmu Khas Kuala Lumpur. Solusi pedagogi sukar yang ingin saya ketengahkan diberi nama DMIT. DMIT bermaksud Double Meet atau Break Room. DMIT tidak menggunakan aplikasi Break Room kerana aplikasi tersebut perlu diinstal terlebih dahulu melalui Chrome extension dan melibatkan proses yang merenyahkan. Sehubungan itu, DMIT sangat mudah digunakan kerana pautan Google Meet pertama untuk masuk ke dalam Google Meet utama, iaitu di mana semua pelajar masuk, manakala pautan Google Meet kedua untuk masuk ke dalam Google Meet mengikut kumpulan. DMIT diwujudkan bagi membantu mengatasi kesukaran, iaitu yang pertama, kepada sesebuah institusi pendidikan yang kurang infrastruktur ataupun tidak cukup kelas untuk melaksanakan PDP secara bersemuka. Contohnya di IPG Kampus Ilmu Khas, sekarang ini sedang dalam proses menaik taraf infrastruktur dan bangunan-bangunan kelas. Maka kelas untuk bersemuka agak terhad. Kesukaran yang kedua, terdapat pensyarah yang perlu menghadiri tugasan di luar kampus atau bercuti dan sukar untuk membuat kelas ganti bersemuka. Maka, pelaksanaan PDP secara talian perlu dilakukan. Namun, terdapat lagi satu kesukaran iaitu aktiviti perbincangan dalam kumpulan sukar dilakukan semasa PDP secara talian. Berikut kesukaran tersebut. Saya telah mengaplikasi kaedah DMIT supaya PDP secara dalam talian dapat dilaksanakan dengan aktif. Berikut adalah langkah-langkah untuk melaksanakan DMIT. Langkah 1, pelajar masuk ke dalam Google Meet melalui pelautan yang diberi pensyarah. Ini merupakan Google Meet utama di mana kesemua pelajar dan pensyarah ada di dalam platform tersebut. Langkah kedua, pelajar menerima input pembelajaran dan arahan pelaksanaan aktiviti seterusnya dari pensyarah. Langkah ketiga, pensyarah memberi pautan Google Meet mengikut kumpulan pada in-call message yang terdapat pada Google Meet utama. Langkah keempat, pelajar masuk ke dalam Google Meet kumpulan dan melaksanakan aktiviti perbincangan. Pensyarah boleh membuat pemantauan dan bimbingan dari satu Google Meet kumpulan ke Google Meet kumpulan yang lain. Langkah yang kelima, selepas tamat tempoh aktiviti perbincangan yang telah ditetapkan, semua pelajar keluar daripada Google Meet kumpulan dan kekal berada di dalam Google Meet utama. Impak DMIT adalah 1. Pelajar lebih aktif melaksanakan PDP secara dalam talian melalui aktiviti perbincangan dalam kumpulan. Yang kedua, pelajar boleh mengaplikasi pembelajaran abad ke-21 juga dalam secara dalam talian seperti think pair share, rotation review, round table dan team project. Dan seterusnya, impak yang ketiga ialah pelajar dan pensyarah lebih celik IT, di mana kompeten menggunakan teknologi dalam PDP secara talian. Sekian, terima kasih penerangan saya berkaitan dengan salah satu kaedah solusi untuk pedagogi sukar iaitu DMIT. Terima kasih.